Hai dan salam sejahtera semua. Hari ini kami akan berkongsi tentang do and don'ts yang kita boleh lakukan terhadap kanak-kanak dan tidak boleh kita lakukan terhadap kanak-kanak melalui poster yang telah kami sediakan ini. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan diri saya sendiri, yaitu Evi Ecus Evitus, nomor matriks I20202002735. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fadil Nurul Aisyah binti Kemat. Nomor matrik saya I2020200273549. Tak kenal maka tak cinta, itulah ahli-ahli seperjuangan saya yang akan memperjelaskan tentang do and don'ts yang kita boleh lakukan terhadap kanak-kanak maupun perkara-perkara yang tidak boleh kita lakukan terhadap anak-anak kita. Okey, hari ini kita akan membentangkan tentang do and don'ts for parents toward children. First, do's yang kita akan buat adalah satu dalam senarai do's kita adalah menjadi role model untuk kanak-kanak. Yang bermaksud kita haruslah menunjukkan teladan yang baik untuk mereka. Sebagai contoh, menunjukkan mereka sebelum masuk tandas kita perlu baca doa, sebelum makan perlu baca doa, makan menggunakan tangan kanan. Do pertama saya adalah peka terhadap persekitaran anak-anak. Ibu bapa perlu peka setiap persekitaran kanak-kanak untuk memberi keselesaan kepada mereka. Sebagai ibu bapa juga perlulah mempunyai sifat kasih sayang dan positif untuk menjamin emosi dan fizikal kanak-kanak di rumah. Sebagai ibu bapa juga perlu memberi perlindungan kepada kanak-kanak. Do yang seterusnya ataupun perkara-perkara yang kita boleh lakukan terhadap anak-anak kita sebagai ibu bapa maupun pendidik adalah membiarkan mereka untuk menerokai perkara-perkara yang baharu. Mengapa kita perlu membiarkan anak-anak kita untuk menerokai perkara-perkara yang baharu? Pertama sekali, apabila mereka menerokai benda-benda yang baharu di depan mata mereka, mereka dapat memperkuatkan lagi pemikiran kognitif dan juga psikomotor mereka. Seperti contoh, kita membawa anak kita untuk keluar dan bermain tanah. Apabila mereka merasai tanah itu, mereka akan berpikir tanah ini seperti ini. Apakah ciri-ciri tanah itu? Dan juga selain itu, dia dapat menguatkan psikomotor karena menggunakan tangan hands-on untuk memegang tanah itu. Dan do yang terakhir adalah memberikan anak-anak pujian ataupun kata-kata semangat. Karena apabila kita memberikan pujian ataupun kata-kata semangat, kita dapat membangkitkan keyakinan diri di dalam pribadi anak-anak kita. Dan bukan itu sahaja, tetapi apabila kita memberi pujian, kata-kata semangat kepada anak-anak, mereka mendapat keyakinan untuk berkembang lagi di dalam aspek berkomunikasi dengan sesama dan juga melibatkan diri di dalam aktiviti-aktiviti yang mereka lakukan tanpa ketakutan. Dan ya, perkara ini sangat mudah untuk dilakukan ataupun boleh dikira sebagai perkara-perkara yang remeh. Tetapi perkara-perkara yang remeh inilah dapat membantu anak-anak untuk memperkembangkan lagi potensi di dalam diri mereka. Dan sekarang kita akan pergi kepada don'ts. Perkara-perkara yang tidak boleh kita lakukan terhadap kanak-kanak. Don pertama saya pula ialah jangan menghukum anak-anak dengan fizikal. Sebagai ibu bapa seharusnya tidak menghukum anak-anak dengan fizikal secara berlebihan kerana akan mendatangkan kesan buruk dalam diri mereka. Kesan buruk yang akan mereka alami sekiranya hukuman secara fizikal diteruskan, mereka akan mempunyai gangguan emosi dan trauma yang berpanjangan. Kesan seterusnya akan kita boleh lihat ialah berlaku lebam dan bengkak pada tubuh diri mereka. Kesan yang mereka alami juga akan berlaku hilang keyakinan dalam diri mereka. Dua di dalam senarai don'ts kita adalah elakkan menggunakan perkataan jangan terhadap kanak-kanak. Sebagai contoh,
ketika mereka sedang bermain, kita tidak boleh menggunakan perkataan jangan seperti jangan pegang itu, jangan pegang ini, jangan main itu, jangan main ini. Itu akan membuatkan mereka lebih rasa ingin membuat benda tersebut. Dan don'ts ataupun perkara yang tidak boleh kita lakukan kepada anak-anak yang seterusnya adalah jangan memperbandingkan potensi ataupun kelebihan anak-anak dengan anak-anak yang lain. Ini karena apabila kita memperbandingkan kebolehan-kebolehan anak-anak kita dengan anak-anak yang lain, mereka akan mudah berputus asa ataupun hilang keyakinan diri dalam mencoba apa-apa aktiviti ataupun perkara yang mereka ingin coba. Seperti contoh, ibu bapa yang selalu memperbandingkan keputusan peperiksaan anak-anak akan membuatkan anak itu untuk hilang keyakinan diri dan juga enggan untuk mencoba perkara yang baru karena takut dikritik oleh ibu bapa karena akan gagal di dalam sesuatu aktiviti itu. Dan don'ts yang terakhir adalah jangan memperbiarkan anak-anak tanpa pengawasan. Karena apabila mereka tidak diawasi oleh pendidik ataupun ibu bapa ataupun orang yang lebih dewasa daripada mereka, risaunya mereka akan melakukan perkara-perkara yang berbahaya seperti memanjat tangga tanpa pengawasan orang dewasa ataupun ibu bapa. Apabila mereka jatuh, itu akan menimbulkan kecederaan bagi mereka. Jadi itulah pentingnya bagi kita untuk mengawasi anak-anak kita daripada melakukan aktiviti-aktiviti yang berbahaya. Selain itu, melalui pengawasan daripada ibu bapa, orang dewasa ataupun pendidik, mereka dapat merasakan kasih sayang karena diawasi setiap masa. Video yang seterusnya ini menceritakan tentang do and don'ts daripada ibu bapa terhadap anak-anak dan kesannya pada masa akan datang sekiranya mereka berbuat sedemikian rupa.
waktu mereka kecil. Dan ini adalah do and don'ts yang telah kami lakukan bersama ahli tim kami dan berkongsi kepada Anda semua pada hari ini. Semoga apa perkongsian yang telah kami lakukan di sini dapat memberi manfaat dan juga ilmu yang baru kepada Anda semua. Sekian dan terima kasih.